Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan salam sejahtera Saya Ahmad Firdaus bin Abu Hassan UN2500114 Yang berusaha Puan Pengisyarah Puan Nur Sa'adah Saiful Anwar Serta rakan-rakan sekalian Selamat datang ke pembentangan kami yang bertajuk Etika dalam adat resam dan perayaan Kami daripada kumpulan 10 Kami mulakan dengan ahli kumpulan yang pertama. Hai, nama saya Nur Al-Fasiha binti Muhammad Rozali, Menteri ID MC250937211 akan membentangkan pengenalan berkenaan etika, adat resam dan perayaan di Malaysia. Umumnya, Malaysia sebuah negara yang majmuk terdiri daripada pelbagai kaum, agama dan budaya. Dalam kepelbagaian ini, tiga elemen utama dalam kehidupan sejagat amat ditipu di titik berat kain iaitu etika, adat resam dan juga perayaan. Kesemua konsep ini bukan sahaja mencerminkan nilai-nilai murni yang dipandukan oleh sebuah komuniti, ia juga menjadi asas kepada kestabilan budaya dan perpaduan sosial. Etika juga merujuk kepada prinsip moral dan nilai yang menjadi perpanduan dalam menentukan apa yang betul dan yang salah dalam tingkah laku seseorang. Dalam konteks masyarakat Malaysia, etika menjadi kejujuran, hormat menghormati dan tanggungjawab sosial menjadi tunjang kepada interaksi antara individu dan komuniti. Sebagai contoh, dalam sektor perniagaan, Etika kerja yang tulus dan berintegriti memastikan keuntungan sampai kepada golongan sasaran tanpa penyelewaan. Adat resam pula merupakan elemen kedua dalam memahami kepelbagaian budaya di Malaysia. Ia amalan tradisi yang diwarisi turun-temurun oleh sesuatu kaum. Adat resam merangkumi pelbagai aspek kehidupan seperti adat perkahwinan, Kelahiran, kematian dan cara berpakaian Misalnya baju kurung yang dipakai oleh kaum Melayu Cheongsam bagi kaum Cina Manakala pakaian sari bagi kaum India Manakala perayaan ialah sambutan yang menandakan peristiwa penting dalam agama Budaya atau sejarah bagi sesuatu masyarakat. Berbeza di Malaysia, amalan kunjung-mengunjung, jamuan dan rumah terbuka bagi setiap perayaan seperti Hari Raya Aidilfitri, Tahun Baru Cina, Deepavali dan Hari Gawai menjadi simbol perpaduan dan kasih sayang antara masyarakat. Ia juga diraikan bersama tanpa mengira kaum seterusnya kepentingan etika adat resam dan perayaan dalam pembentukan identiti dan perpaduan sosial antara kepentingan etika dalam pembentukan identiti dan perpaduan sosial dalam diri adalah dengan dengan membentuk nilai peribadi seperti kejujuran, tanggungjawab dan hormat menghormati kesannya mampu menjadi panduan dalam interaksi sosial dan menggalakkan toleransi seperti serta empati antara kaum Adat resam ialah amalan tradisi yang mencerminkan akar budaya dan nilai komuniti dalam kalangan masyarakat. Antara kepentingannya ialah mampu mempukulkan jati diri etnik dan menjadi alat pemeliharaan norma sosial seperti sopan santun, hormat kepada orang tua dan semangat gotong royong. Perayaan seperti Hari Raya, Tahun Baru Cina, Deepavali, Gawai menjadi ruang untuk interaksi antara kaum secara positif. Oleh itu, perayaan menjadi platform untuk menghargai kepelbagaian, menyemai rasa hormat terhadap ke kepercayaan dan tradisi orang lain. Peratonton pendek tamadun Islam dan Cina untuk dianalisis kajian ini bertujuan untuk membandingkan nilai etika, adat resam dan perayaan dalam tamadun Islam dan tamadun Cina. Tamadun Islam berlandaskan prinsip Al-Quran dan Sunnah yang menitikberatkan akhlak mulia, keadilan sosial dan kasih sayang sesama insan. Sebaliknya, Tamadun Cina pula dipengaruhi oleh falsafah Confucius dan Taoisme dan Buddhisme yang menekankan keseimbangan hidup, kesopanan dan keharmonian. Walaupun berbeza dari segi kepercayaan dan sejarah, kedua-dua tamadun ini berkongsi nilai sejagat yang menyumbang kepada perbentukan identiti masyarakat dan perpaduan sosial secara global. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Uh, saya Lenny Norjehan Muti Jasmine. Uh, nombor matrik saya UN2500134. So saya akan uh, membentangkan tentang tamadun Islam. Uh, tamadun Islam ialah antara uh, ilmukan tamadun yang mendekatkan keseimbangan antara aspek, uh, aspek rohani dan jasmani. Dalam kehidupan seharian, Islam sangat menitikkan berat adab dan etika. Uh, selain itu, adat resam dan perayaan yang berfaksikan nilai Islam turut memperkukuhkan perpaduan masyarakat. Uh, Tamadun Islam ini juga merasaskan Al-Quran dan Sunnah Nabi Muhammad SAW. Saya seterusnya. Uh, untuk etika, adab dan kehidupan seharian, uh, kita ada tiga uh, format hormat kepada ibu bapa, memberi salam dan berpakaian sopan. Uh, menghormati ibu bapa uh, antaranya menghormati ibu bapa seperti yang disebut dalam surah al ankabut ayat 8 dan kami wajibkan manusia berbuat baik kepada ibu bapanya. Eh um, eh uh, suruhilah suruhilah memberi salam uh, mm. kita, kita juga digalakkan memberi salam. Memberi salam ni adalah tanda doa kesejahteraan dan hormatlah antara satu sama lain. Uh, selain itu berpakaian sopan. Mm um, berpakaian sopan ialah macam mereka, maruah dan kesedahan seseorang muslim. Uh, set seterusnya. So adat resam dalam Islam, uh, kita ada dua adat iaitu adat perkahwinan Islam dan kenduri doa selamat. Ke uh, adat adat perkahwinan Islam uh, adalah akad nikah sah Uh, dengan wali dan saksi, adanya majlis kenduri yang sederhana, tam, uh, tanda kesyukuran. So, adat perayaan Islam ni, uh, uh, apa? Uh, majlis kenduri diadakan secara sederhana untuk menunjukkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu dan juga menunjukkan tanggungjawab, nilai tanggungjawab dan keberkatan dalam membina rumah tangga. Untuk kenduri doa selamat, uh, kita mengadakan uh, kenduri. Uh, yang mengutamakan kesyukuran lah Dan um, silat Pilihan adil yang kedua ini akan Mengingatkan silaturahim Antara Sesama Islam uh, Saya uh, Terima kasih saya serahkan kepada uh, Kawan seterusnya perayaan dalam Islam. Perayaan dalam Islam bukan sekadar acara tahunan tetapi juga simbol nilai spiritual dan sosial umat Islam. Terdapat dua perayaan utama dalam Islam iaitu pertama ialah Hari Raya Aidilfitri. Aidilfitri sambut selepas sebulan berpuasa di bulan Ramadan. Ia menandakan kemenangan mengawal hawa nafsu dan kembali kepada fitrah. Pada hari ini, umat Islam saling bermaaf-maafan, menziarahi keluarga serta membantu golongan kurang berkemampuan. Nilai yang diterapkan ialah pemaafan, persaudaraan dan kepedulian sosial. Perayaan yang kedua ialah Hari Raya Aidil Adha. Hari Raya Aidil Adha memperingati kisah pengorbanan Nabi Ibrahim AS dan anaknya Nabi Ismail AS. Umat Islam menyemelih haiwan korban sebagai tanda ketaatan kepada Allah dan mengagihkan daging kepada fakir miskin. Nilai utama yang ditunjukkan ialah keikhlasan, permohonan dan prihatin terhadap golongan yang memerlukan. Kesimpulannya, secara keseluruhan, tamadan Islam menekankan adab dan etika dalam setiap aspek kehidupan. Adat resam serta perayaan yang merespaksikan Islam memperkukuhkan nilai sosial dan keagamaan. Semua ini melahirkan masyarakat yang ahlak mulia, bersatu padu dan harmoni. Saya salahkan kepada komentar seterusnya. Uh, hai, uh, nama saya Nur Shasha Fazila binti Hainua. Uh, nombor metrik saya UN2500124. Um, hari ini saya akan membentangkan uh, bahagian saya iaitu tamadun Cina a uh, tamadun Cina <coughs> tamadun awal Cina dipercayai mula sekitar tahun 2000 sebelum Masihi dengan kemunculan dinasti terawal yang berkembang daripada kebudayaan analitik di lembah Sungai Huangpu uh, menurut ramai sejarawan dinasti Shang dianggap sebagai uh, dinasti pertama dalam sejarah Cina antara bandar tertua yang wujud pada masa itu ialah cangan dan loyang uh, yang muncul sejak zaman pemerintahan dinasti Shang. Uh, seterusnya. Okey uh, di sini kita ada etika dan nilai murni. Uh, yang pertama hormat ibu bapa dan ketaatan. Hmm, yang kedua sopan santun atau terlaku. Hmm, jadi saya akan membincangkan tentang hormati ibu bapa dan ketaatan terlebih dahulu. Dalam ajaran Confucianism terdapat 8 jenis ahlak yang penting antaranya adalah konsep xiao yang menekankan penghormatan terhadap ibu bapa. Soalan yang sering diajukan ialah mengapa kita perlu menghormati ibu bapa. Jawapannya, tanpa mereka kita tidak akan hadir ke dunia ini. Justeru penghormatan kepada ibu bapa merupakan asas utama yang harus dipatuhi oleh setiap individu. Uh, yang kedua pula adalah uh, sopan, sopan santun dan tata laku. Ah, hmm. uh, ali uh, atau tata tertib uh, serta upacara adat merujuk kepada peraturan kesopanan yang membentuk tingkah laku, tingkah laku individu dalam masyarakat. Li bukan sekadar soal adab dan etika tapi juga merupakan cerminan bagi nilai moral serta rasa hormat terhadap hierarki sosial. Uh, <coughs> uh, terhadap hierarki sosial dengan mengamalkan lili seseorang menunjukkan rasa hormat dan keinsafan diri dalam berinteraksi dengan orang lain. Hmm seterusnya. Ah, ini saya akan ah, bagi kepada um pembentang pe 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 yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Anis Afika binti Nikmai. Nombor matrik saya MC 250936499 36499 Aa, saya nak terangkan pasal adat resah masyarakat Cina. Okay. Yang pertama iaitu sembahyang nenek moyang yang dikenali sebagai jizu dalam bahasa Mandarin upacara ini bertujuan untuk memperingati dan menghormati nenek moyang yang telah meninggal dunia bagi masyarakat Cina Ruh nenek moyang dipercayai masih memerhati dan melindungi keturunan mereka. Oleh itu, sebagai tanda kasih dan penghargaan, mereka akan menyediakan makanan dan buah-buahan serta menyalakan colok dan lilin semasa upacara sembahyang. Biasanya upacara ini diadakan pada hari ciming atau semasa ulang tahun kematian seseorang. Amalan ini mengajar generasi muda agar menghormati ibu bapa dan menghargai asal-usul keluarga mereka. Selain itu, perkahwinan tradisional masyarakat Cina juga merupakan satu adat yang penuh dengan simbol dan makna tersendiri iaitu iaitu dikenali sebagai Hun Li. Perkahwinan ini bukan sekadar penyatuan dua insan tetapi juga penyatuan dua buah keluarga. Upacara ini biasanya dimulakan dengan adat merisik dan meminang di mana orang tengah akan menjadi perantara antara dua keluarga. Seterusnya pihak lelaki akan menjalankan upacara guadali iaitu menghantar hadiah seperti teh, kek, arak, buah dan ampau kepada pihak perempuan sebagai tanda pertunangan rasmi. Pada hari perkahwinan, warna merah digunakan secara meluas kerana dipercayai membawa tuah dan kebahagiaan. Selain itu, upacara minum teh jinca juga merupakan bahagian penting dalam perkahwinan tradisional Cina. Dalam upacara ini, pasangan pengantin akan menyajikan teh kepada ibu bapa serta ahli keluarga sebagai tanda hormat dan kesyukuran. Sebagai balasan, keluarga akan memberi hadiah seperti ampau atau barang kemas serta menasihati pengantin tentang kehidupan berumah tangga. Adat ini melambangkan nilai hormat kepada orang tua, kasih sayang dan perpaduan keluarga. Okay, seterusnya, saya nak terangkan pasal perayaan tradisi, tradisi Cina masyarakat Cina terkenal dengan pelbagai perayaan yang kaya dengan nilai budaya dan semangat kekeluargaan. Antara perayaan utama masyarakat Cina yang pertama ialah Tahun Baru Cina. Perayaan ini disambut pada hari pertama dalam kalender lunar, biasanya antara bulan Januari atau Februari. Pada malam sebelum Tahun Baru, masyarakat Cina akan mengadakan jamuan makan besar bersama ahli keluarga. Mereka juga akan membersihkan rumah untuk membuang nasib malang yang menyambut tuah dan menyambut tuah yang baru. Semasa Tahun Baru Cina, amalan memberi ampau kepada kanak-kanak dan orang bujang dilakukan sebagai simbol rezeki dan keberkatan. Warna merah digunakan secara meluas kerana melambangkan tuah kegembiraan dan keamanan. Selain itu, cap gome disambut pada hari kelima last selepas tahun baru Cina ia menandakan tamatnya sambutan tahun baru pada malam itu tanglung berwarna-warni akan digantung di rumah atau di tempat awam dalam masyarakat dahulu cap gome juga dikenali sebagai hari Valentine versi Cina kerana gadis-gadis muda akan membaling buah limau ke dalam sungai sambil berdoa agar mendapat jodoh yang baik perayaan tradisional yang lain turut diraikan ialah perayaan kuih bulan atau perayaan pertengahan musim luruh ia disambut pada bulan 8 dalam kalender Luna ketika bulan penuh. Pada malam tersebut, keluarga akan berkumpul di halaman rumah untuk melihat bulan dan menikmati kuih bulan bersama-sama. Kuih bulan melambangkan kesatuan dan kehamunan keluarga. Selain itu, masyarakat Cina juga menyambut perayaan tanglong. Kanak-kanak akan membawa tanglong yang berwarna-warni pada waktu malam sambil bermain bersama rakan-rakan. Tanglong melambangkan harapan dan cahaya dalam kehidupan. Perayaan ini bukan sahaja menggembirakan kanak-kanak, malah mengeratkan hubungan keluarga dan persahabatan. Perayaan-perayaan tradisi masyarakat Cina bukan sekadar acara tahunan tetapi juga mengandungi nilai murni seperti menghormati keluarga, menghargai warisan budaya dan memupuk semangat perpaduan. Dengan sambutan ini, masyarakat Cina dapat mengekalkan identiti budaya mereka dan pada masa yang sama memperkenalkan keunikan tradisi mereka kepada kaum di Malaysia. Case. Salam sejahtera semua, so daripada slide yang seterusnya kita akan dapat memahami lebih lanjut tentang uh, perbandingan antara tamadun Islam dan China Uh, nama saya Durgashni Mubalen, nombor matriks UN2500175. Uh, slide seterusnya. Uh, perbandingan tamadun Islam dan China. Okey, dia ada beberapa aspek. So, dari aspek uh, asas agama dan falsafah, tamadun Islam adalah berteraskan Al-Quran dan Sunnah. Uh, dia tekatkan kepada Tauhid, Syariah dan Akhlak manakala Tamadun Cina berasaskan oleh Confucianism, Taoism and Buddhism lebih kepada harmoni dan moral let's like, seterusnya manakala dari segi perayaan agama Islam disambut sebagai tanda syukur uh, agama Islam uh, meraihkan sambutan Aidilfitri syukur selepas Ramadan dan Aidil Adha iaitu pengorbanan. pengorbanan dan juga sedekah. Bagaimana tamadun Cina, mereka hormat pada tradisi nenek moyang. Mereka lebih tertekan kepada keharmonian keluarga. Contoh perayaan Tahun Baru Cina iaitu mereka membuatkan pembersihan rumah dan juga memberi angpau dan juga kinming iaitu menghormati nenek moyang. Baik seterusnya Dari segi politik dan pemerintah tamadun Islam ialah sistem khalifah ataupun dikenali sebagai sultan berlandaskan syariah dan konsep syura manakala tamadun Cina ialah sistem beraja iaitu konsep mandator of heaven untuk legitimasi kuasa seterusnya saya akan silakan kepada ahli kawan saya seterusnya. Terima kasih. Um, ni terus rekod ke apa-apa? apa dia? Ya terus terus tu kak tu, terus sana ni. Tadi ada lagi seorang kan kena sambung. Oh, huh? ya Iman sambung di sini. Bina kuah. Ah tak apa macam kita tengah buat review ke atau terus record for dia? Ni dah rekod dah. Oh, dah ya, rekod dah. Sambung je lah. Man boleh start present part ni. perlu hmm, buka kamera tu. Oh, kasih kerana menonton! Hai nama saya Nurul Iman Safia, matric number M.A. Ah, matric number. Hai nama se, Nurul Iman Safia, nombor matric MT250397452. Eh uh, saya akan membentangkan tentang ekonomi dan perdagangan untuk tamadun Islam. Bandar seperti Kaherah dan Andalusia adalah pusat perdagangan dalam etika Islam. Larangan riba tekanan keadilan. Bagi pertama dan perdagangan setelah pendeta, teh dan pertanian padi. Untuk aspek sosial dan budaya, tamadun Islam, persadaraan ummah hak wanita terjamin, seni hak, geometri dan seni bina memasuk. Bagi tamadun Cina, struktur sosial berhierarki, kursi, reisi, teori reiki, seni soligrafi lagi tambah di sini, traktor sosial bahaya reiki seni soligrafi, muzik tradisional dan kursi dan itu sahaja untuk saya, terima kasih aku lah. Okey. Okay. Okay. Saya Michelle Isna binti Azman, matric nama saya MC2509370049. Jadi kesimpulan yang dapat dibuat berdasarkan semua yang telah dibincangkan oleh ahli kumpulan saya sebentar tadi ialah secara keseluruhan setiap tamadun mempunyai perbezaan dan keunikan tersendiri. Tamadun Islam ...beratkan hidup berpaksikan agama dan menjalani hidup sesuai dengan wahyu yang diberikan oleh Allah Subhanahu taala manakala tamadun Cina pula hidup berasaskan falsafah dan ajaran moral masing-masing mempunyai pegangan dan kepercayaan tersendiri yang dapat memberi panduan untuk mereka menjalani kehidupan mereka kedua tamadun ini mengajar nilai yang baik dan menekankan moral yang tinggi telah memberikan sumbangan besar kepada kemajuan ilmu dan budaya dalam masyarakat berbilang kaum seperti di Malaysia Semestinya terdapat pelbagai perayaan, etika dan adat resam yang dapat mengekalkan perpaduan. Di Malaysia, terdapat banyak perayaan seperti Hari Raya Aidilfitri, Tahun Baru Cina dan di Pabali. Setiap perayaan mempunyai adat masing-masing yang sangat bertentangan dengan satu sama lain. Disebabkan oleh perbezaan ini, masyarakat belajar untuk menghormati budaya kaum lain. Masyarakat juga dapat belajar tentang keunikan kaum lain yang berbeza dengan kaum mereka sendiri. berkemungkinan perpaduan kaum adalah susah untuk dipupuk oleh masyarakat dan keharmonian tidak akan diraih semudah itu. Sekian terima kasih. Sudah